Good morning, Ibi. Okay, so before we start our lecture, okay, kita mulakan dengan bacaan doa. Pemohon kita, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Okay, semoga kita dimudahkan ya, urusan kita untuk belajar. And saya juga dimudahkan untuk mengajar you all. Okay, for information, actually I already recall all the solution in chapter 5. Okay, so you can check in YouTube. Okay, so today we will continue our chapter 6. Okay, so in chapter 6, okay, this is a topic 6, data description. Okay, they have a 4 lecture, which is 6.1, it's just for introduction. Okay, 6.2, frequency distribution. And then we will proceed, okay, with lecture 2, which is we will learn about mean, mode, median. Okay, for encode data. Okay, encode data, kita akan learn, we will learn on Tuesday. Okay, so today we just focus on 6.1 and 6.2. Sorry, eh? I need to find my pen. Okay. So, in topic 6, okay, before we start our lecture, okay, first, okay, this Tuesday ni, kita cuti kan, tapi kelas on. Okay. And then, second is you need to submit individual assignment, okay, on Wednesday. Okay, so siapa yang ada kat College Matrikul Sekedar, okay, so you need to submit hard copy. Okay, ada siapa yang di rumah, okay, you need to submit in GC. Okay, in GC you need to submit in PDF, format PDF, PDF. Okay, topic 5, topic 6, okay, you akan masuk this topic 5, topic 6. Okay. See? Dia include in second UPS. Bila second UPS? Minggu depan cuti. Okay, naik daripada cuti, you akan ada pro UPS. Okay, kalau dijadualkan. And then next 2 week, you akan ada UPS 2. Okay. Kemudian, this topic, sebab topic 5, 4 and 5, okay, UPS tu adalah topik 4, 5 and 6. Okay, linear programming, mathematics of finance and data. Okay, topik 4 and 5 you belajar dalam untuk individual assignment. Eh, topik 6 you akan ada dalam group assignment and group discussion. Okay, so let's for 6. Okay, our topic 6. Okay, you need to alert with this topic because it is part of group discussion and group assignment. Okay, so 6.1. What actually you will learn in 6.1? I will introduce you about statistical terms such as population, sample, variable, and type of data. B, classify and group, and group data, and group and group data. 6.2, okay, identify, okay, the important term related to the frequency table, okay, such as open and close in the class, class limits, class boundary, class width, and class part, okay. And then B, complete and extended frequency distribution table, okay. So, let's look, okay. Introduction of statistic. Actually, bila you belajar statistik actually dah apply dalam kehidupan kita. Jika you ambil matematik atau tidak, you akan nampak statistik tu di mana-mana. Okay, contoh yang saya bagi di sini adalah used in a field of human activity. Okay, including sports. Agak-agak di mana statistik tu ada? Contohnya macam semalam. Okay, semalam JDT, okay, versus KL kan? So, siapa yang menang semalam? Okay, so JDT menang.
Okey, macam mana kita tahu JDT menang? So dia ada bilangan skor kan? Okey, bola masuk kira skor, skor, skor. So skor yang terbanyak itu adalah pemenang. Tetapi, okey, at the end, okey, kita akan lihat merujuk pada jadual. Okey, dalam tu ada kumpulan, okey. Okey, berapa kali JDT menang, berapa kali JDT seri, berapa kali JDT kalah. So, dia ada mata di situ. So, bila ada mata di situ, kita akan total lah untuk dia jadi pemenang bagi kumpulan. Eh, itu adalah sport. Research, confirm. Okey, education, mesti. Kenapa education tu mesti? Sebab bila you dapat result nanti, contohnya result semester 1, kita akan analyse you all. Eh, result you all. Sebab daripada statistik ni kita akan lihat sejauh mana awak mencapai yang ditetapkan. Okay, berapa ramai yang dapat A, berapa ramai yang dapat A minus. So kita akan lihat. Okay, dari segi situ kita lihat prestasi pelajar. Okay, dari semasa ke semasa lah. Okay, business. Mesti. Pergi mana-mana pun dia ada banyak banking, eksperimen and so on. Okay, kenapa kita perlu guna statistik ni? Sebab majoriti bila kita guna statistik, dia akan untuk to analyze the result of survey. Contohnya kita buat survey untuk boleh jadi tak? Okay, ada minus tesco dalam KFK. Boleh atau tidak? Sekarang ni kita ada koperasi kan? Boleh tak dia buat mini tesco? Mungkin boleh, mungkin tidak. So macam mana? Maybe pihak tesco dia akan buat survey kepada all student immatrikulasi. Okay, you nak tak mini tesco? Kalau ada sambutan, kalau ada permintaan, okay, maybe dia akan buka satu cawangan mini tesco. Tapi cawangan tu adalah berskala kecil sebab range pelajar hanya 3,000 pelajar dan dia punya monthly expenses pun 250. So dia kena lihat. So daripada situ, bila dia buat survey, they use as a tool in scientific research to make effective decision based on experiment. Okay, so statistic is a science of conducting study that include, okay, the collect, organizing, summarizing, analyzing, presenting and drawing conclusion from the data. So this is a part of statistic. Okay, the part of statistic here, okay, this is a part of group discussion. Ini yang you akan buat. First, you akan collecting. Number two, organizing. Number three, summarizing. Number four, analyzing. And number five adalah presenting and drawing conclusion. Ini yang you kena buat dalam group discussion. Okay, okay. Contohlah kan. Okay, it's an example of statistic. Okay, so hot story adalah COVID. Okay, so ini adalah contoh statistik. Okay, COVID-19 mortality statistic Indonesia. Based on statistik di sini, kita boleh dapat lihatlah daripada 100 orang yang kena COVID, satu tu akan mati. Daripada keputusan tu kita tahu COVID ni bahaya, 100 orang. Maksudnya kalau satu kelas kena, seorang tu yang akan critical lah. Maksudnya macam tu. So bila gender di sini, male 72% and female. Data ni adalah pada 11 Oktober 2020. Pada tahun di sini 2020 ni, okay, dia masih tahun pertama kan COVID kita. Sebab COVID tahun 2019 kan. Okay, so Malaysia tengah berperang di sini. Masih lagi berperang. So age group, kalau kita lihat ni ada bawah 30, 30 hingga 39, 40 hingga 49. So based on data di sini, orang ramai yang berisiko adalah golongan 60 hingga 69. Itu kumpulan yang tertinggi. So kita boleh lihat statistik ni main peranan untuk kita tahu apa yang terjadi situasi COVID di negara kita. Okay, daripada yang ada penyakit, kita tengok. Okay, diabetes yang mempunyai diabetes, high blood pressure, heart disease. Okay, so ini adalah penyakit. Kalau dia dia kata di sini 80% of COVID-19 deaths are report to have at least one underlying health condition. Okay, maybe daripada data di sini, keputusan kerajaan dia kata, oh, dia beritahu kepada kita, jika you ada penyakit, okay, you akan berpotensi
lebih tinggi, okey, kena bahagian COVID, okey, yang menunjukkan gejala dan juga mempunyai risiko lah kan, yang berisiko. Okey, ini pada 11 Oktober. Disebabkan situ, okey, maybe kerajaan buat decision bahawa vaksin diberi keutamaan kepada orang yang mempunyai penyakit yang kritikal seperti diabetes, high blood pressure, okey. Diorang diberi keutamaan. Nah, warga tua. Warga tua pula. Warga emas. Golongan emas. Itu 60 dan ke atas. Sebab mereka berisiko tinggi. Okey. Kita tengok data statistik. Ini adalah contoh-contoh daripada 26 Ogos 2021 until 20 Februari tahun 2022. Saya nak tanya you all lah. You all register masuk matrik hari tu bulan bila lah? Bulan 6 kot. You register Bulan sistem bulan 7. 6. Ha? 7. 7 ke 7, 6? 7, 7. You masuk 7, KU 7. bulan apa? 7, Register madam. Bulan 10, madam. Bulan Masuk bulan 10 kan? 10. 7 bulan 10. Ya. Awak cuba lihat. Kalau ikutkan keputusan awal, semester 1 you exam pada Disember. Pada Disember di sini. Okay. Kenapa keputusan awal kita declarekan dia bahawa you kena study dekat rumah, betul tak? Study at home secara online. Okay. So, sebab pada ketika itu, kes dia sangat tinggi. Okay. Dan vaksin masih dalam proses. Maksudnya, tak semua pelajar masih ada vaksin ketika itu. Okay. So, kita assume di sini, okay, bahagian matrikulasi telah menetapkan bahawa pelajar belajar daripada rumah. Tetapi pada bulan 10, awak lihat bilangan kes COVID, patient yang ada COVID di sini dia menurun. Okay, di intensive care pun dia berkurangan. Jadi 116 sahaja. Okay, berbanding dengan sebelum ni yang sangat tinggi. So that's why keputusan tersebut bahagian matrikulasi kata, oh, raja dah boleh kembali ke kolej matrikulasi Kedah. Okay, dan dengan syarat you mesti ada vaksin. Disebabkan situ, daripada situ, statistik ini juga dia membantu pihak pihak tertentu untuk membuat keputusan. Okay. So, statistik ni sangat penting lah. Ini yang you akan discuss dalam group discussion awak. Okay. So, sekarang ni kita pergilah. Okay. Sebab kita nak belajar tentang terms. Okay. Pertama, dalam statistik, you mesti tahu apa itu population and sample. Okay. Population adalah is collection of data whose property are analyzed. Contohnya cerita pasal COVID. So, kita analyse tentang siapa? Pesakit, okay, COVID-19. Okay, so it contain all subject of interest. Okay, ini example dalam buku lah. If we are interested in studying an average age of citizens of the Malaysia, so the population consists all citizens of the Malaysia. Okay. Population maksudnya keseluruhan. Okay. Contohnya macam COVID-19. Saya nak refer kepada siapa? Semua pesakit. Okay. COVID-19 di Malaysia. Okay. Sample. Apa maksud sample? Sample is a part of population of interest. Okay. Sample is a part of population. Contohnya population saya tadi, saya kata semua pesakit COVID di Malaysia. Sample, maybe saya nak lihat di Kedah sebab saya berada di Kedah. Saya nak tengok patient di Kedah ni yang COVID-19 tu berapa ramai. So that's mean sample tersebut adalah pesakit COVID di Kedah. Population saya di Malaysia. Okay, sample adalah a part of population. Okay, contoh juga, we may randomly choose 1,000 citizen of the Malaysia and ask is citizen what his or her age. The sample consists of 1,000 citizen. Tengok population tadi, dia kata, dia bagi contoh lain, all citizen of Malaysia. Okay, tetapi for example, they only choose 1,000 citizen of the Malaysia. Okay, so we look for example number one. Okay, a study was made regarding the method of study. Okay, okay. This example say that a study regarding the method of study used by 100 of the 2,500 KMK student.
Okay, 100 of 2,500 KMK student. So, what is the population? Population maksudnya di sini kita ambil adalah kesemua 100 of the 250. Maksudnya 100 dari 2,500. That means population kita adalah apa? 2,500 student. And dia buat assumptions di sini. Student KMK keseluruhannya ada 2,500. Tapi sample. Sample adalah sebahagian dari population. Kalau population 2,500, berapa bilangan sample dalam example nombor 1? Jawapannya adalah berapa? 100. Okay. So, this is your example number 1. Example number 2 will also identify the population and sample of the following. 5 students from the account class were interviewed. 5 pelajar daripada keseluruhan pelajar were interviewed. So, what is the population? Population adalah merujuk kepada all students from account class. So, what is a sample? Daripada semua pelajar yang belajar daripada kelas account, berapa yang dipilih? 5. So, itu adalah sample. Okay, 5 student. Okay, example number 2. B. Okay, 20 car out of 500 car were tested for performance. 20 car out of 500. Maksudnya apa? 20 daripada 500 okay, kenderaan kereta di sini were tested. Okay. Maksudnya population yang diberikan dalam example number 2B ni adalah apa? Adakah 20 ataupun maybe 500? 500. So, 500 car. Okay. So, sample adalah sebahagian daripada population tersebut. So, berapa? 20 car. Okay, kita teruskan. Okay. So, bila you buat research or a study lah. Certain soalan kata a study. That's my research. Pertama, you need to know what is your population. Okay. Second, you need to know what is your sample. Agak mustahil kita nak collect data untuk semua di Malaysia ni. So, kita hanya ambil sample sahaja. Yang seterusnya yang kita perlu tahu adalah variable. Variable that's my form boleh ubah. Okay. So, what is a variable? Variable is a characteristic, okay? Characteristic of interest measure for each unit in the population or in the sample. Apa maksud interest measure? Maksudnya, bila you dah tengok population, you dah tengok sample, you berminat nak cari apa? Apa yang sebagai variable awak? Maybe you kata, oh, saya nak carilah gender. Saya nak buat research tentang gender in Kuala Matrikulasi Kedah. Boleh? Nak tanya pasal umur lah. Okay, maybe you nak tahu berapa height of a student in KMK. Pelajar paling tinggi berapa? Pelajar paling rendah berapa? Berapa purata? Okay, that's okay. That is your variable yang dia kata di sini interest measure. Okay, you nak tahu berapa bilangan duit yang pelajar college matrikulasi ada untuk belanja selama sebulan. It's up to you. Okay, so a variable can be measured numerically. Okay, it can be measured numerically. It's called quantitative variable. Okay, quantitative variable adalah yang boleh diukur secara number. Okay, contoh di sini adalah salary of employee, height of a student, number of accident. Okay, sebab benda ni dia boleh dikira kan, salary. Salary dia berapa? Maybe 1,000, 1,200, 1,003, 4 student, 145. 155, 175. So, dia adalah dalam bentuk numerical. Okay. Manakala a variable that cannot assume a numerical value but can be classified into two or more non-numeric category. Lihat perkataan non-numeric category is called qualitative variable.
Okay, kalau numerical kita panggil kuantitatif. Non-numerical kita panggil dia sebagai kualitatif variable. Contohnya type of job. Okay, type of job ni maksudnya apa? Maybe dia adalah teachers. Okay, maybe dia adalah pilot. Okay, maybe dia adalah doktor and so on lah. Okay, ini yang terlintas dalam kepala saya lah. So, teachers. Kita tak boleh kira teachers tu sebagai number apa. Tapi kita boleh kira bilangan teacher di situ. Okay, pilot. Okay, pilot tu sendiri dia bukannya bilangan. Kalau tadi salary kita kata salary tu RM 1,200. 1,500. 0.30 sen. So ada certain gaji yang macam tu ada sen-sen kan. So dia adalah bentuk numeric. Tapi type of job tidak. Tapi kita boleh classifykan dia. Academic qualification. Maybe dia SPM. Okay. Maybe the matriculation. Okay. Maybe the from a degree. And so on. Okay. So kita boleh classify. Color. Okay. Ada berapa banyak here? Colors kan. Maybe the greens. Okay. Red, okay, maybe black or white and so on lah. So this is kita panggil dia sebagai qualitative variable. Eh, you kena kenal pasti variable apa yang awak nak guna. After variable, you dah ada sample and then baru data. Data ni merujuk kepada apa? Collection of observation, measurement or information. Apa maksudnya? Data awak tu dalam bentuk macam mana? So, data dia ada dua. Satu kuantitatif data, satu lagi kualitatif data. Tadi variable eh. Apa boleh ubah. Sekarang ni adalah data. Okay. Data awak contohnya consists of number representing count or measurement. Contohnya the weight of supermodel. Okay. Kalau kualitatif data maksudnya can be separate into different category. Okay. Yang boleh dibezakan dengan non-numeric categories, characteristic. Contohnya the gender, male or female or professional athlete. Okay. So, we proceed to the next slide. Okay. Sekarang ni, we go to the example number 3. Okay. Determine whether the following are quantitative or qualitative data. Ingat, quantitative data adalah bentuk numeric. Okay. Ini adalah non-numeric. Okay. Contohnya, they have a 5 question here, a 4. Okay, A, B, C, D. So, let's look for A. The age of baby in a competition. So, variable di sini adalah age. So, age di sini adalah kuantitatif ataupun kualitatif? Kuantitatif. Ya, kuantitatif. Okay. B, the color of houses in a certain state. So kita kena highlight di sini, dia rujuk kepada apa? Color. Okay. Sample dia adalah state lah. Tak tahu state yang mana kan. Color of houses. So bila color of houses maksudnya is it quantitative or qualitative? Qualitative. Yeah, that's right. Okay. Kemudian C, the weight of parcel. Okay. The weight of parcel in the post office. Maksudnya apa? Kuantitatif. Kuantitatif. And the qualification required for a certain job. So that's my variable di sini adalah qualification. Okay. So the qualification adalah dia merujuk pada apa? Kualitatif. Okay. That's good. Okay. Okay. Pertama, you dah tahu population. Second, you dah tahu sample. Yeah. Third, you dah tahu type of variable and then type of data yang awak nak. Okay. Data tu maksud dia, you nak dah tahu tu dalam bentuk macam mana lah. Okay. Seterusnya, kita akan pergi kepada quantitative data. Quantitative data ada dua sebenarnya. Okay, sebab quantitative adalah numeric kan? Quantitative data. So, dia ada dua. Okay, pertama kita panggil dia discrete data. Yang kedua we call as a continuous data.
Discrete ni macam mana? Discrete ni which a variable okay, can only assume particular numerical value. Ingat di sini ada particular numerical value over a certain interval. Okay, they are usually obtained by counting. Contohnya, number of brand ads that were sold in a month in Malaysia. Okay, number two, number of children in each family in town Y. So, maksudnya number of children. Saya bagi contoh, dia ada seorang anak, dia ada dua anak, tiga anak. Maksudnya number yang boleh dikira. Okay, kadang-kadang discrete data juga kita akan jumpa dalam mana tau. Okay. Certain negara kan dia guna t-shirt dia saiz 14, 14 separuh, 14 and 14 and half ataupun saiz kasut. So bila saiz kasut dia ada certain interval di situ. Okay. Tetapi kalau continuous data, dia can be described by continuous variable. Continuous variable ni selalunya kalau kita nampak dia adalah macam menyebabkan decimal number. Contoh di sini adalah monthly rainfall in centimeter. Bila taburan hujan, bilangan hujan yang turun, dia bukannya exact value 5, 4, 7, 8, tak. Dia ada data di situ. Maybe dia 5.32 padu air hujan turun. Macam semalam satu hari hujan, maybe bilangan dia lagi tinggi. Okay, so kita tak tahu berapa. Dia bukan exact. Dia ada jumlah decimal number di situ. Example 2. Mass in kg for a newborn baby. Kalau baby yang lahir, dia bila kita kira, okay, dia bukannya exact. Oh, 3 kilogram, 2 kilogram. Kalau 2.3 kilogram, kita tak pernah rounded. Kita akan biarkan 2.3. Oh, baby ni 2.2 kilogram. Oh, ada yang sebab bayi yang lahir tu kita tak tahu lagi. Okay, dia tak ada exact value untuk baby tersebut. Okay, tapi kalau number of child di sini, bilangan anak untuk discrete data ni, yes, kita tahu baby bilangan dia satu, baby bilangan dua, dia tak ada satu setengah. Dia tak ada tiga setengah. Okay, itu beza di antara discrete and continuous. Okay, continuous data. Okay, kemudian kita pergi pula kepada yang seterusnya. Okay, iaitu encrypt data. So kita ada dua lah. Okay, data awak encrypt data. Encrypt data di sini adalah data in the raw. Maksudnya bila you collect data, you guna Google Form ataupun you pergi survey di mana-mana, itu adalah data mentah awak. Data tersebut you ambil secara raw. Okay, you belum kelaskan dia ikut kategori. Contohnya bila result awak datang, bila kita marking result awak, oh dia A, A, B, B, C, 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 D, E, F, G, ha, semua ada kan? So kita perlu kategorikan dia ikut A, B, C, D. Bila kita perlu kategorikan dia, itu kita panggil dia sebagai encrypt data. Okay, contohnya dalam example di sini, they are the number of room in each of 20 houses in particular town. So number bilik di sini adalah share awak yang dia ambil. Dia kutip, dia catat, dia kutip, dia catat. Okay. Ataupun di dalam bentuk frequency table, tetapi dia tak buat pengelasan dia. Okay, contohnya encrypt data dia ada dua jenis. Pertama dalam bentuk sequence. Okay, so yang kedua adalah bentuk frequency table. Okay, frequency table ni tak ada yang tahu lah, so you kena catat. Okay, macam saya kata tadi, the not be organized into group. Ini bila dalam bentuk table, okay. Tapi ini dah dalam group. Awak kata sebab dia dah bentuk kelas, no. Okay, bila encrypt data, setiap kelas ni dia adalah single interval. Dia single, dia tak ada interval. Okay, not interval lah. Bukannya masuk single tu dua lah, tak. Dia baby nombor 12, dia baby nombor 13, tapi hanya nilai satu sahaja nilai sahaja. Okay, berbeza dengan group data. Group data di sini has been organized into classes. Okay, yang ni pun dia ada classes tapi dia single interval. This group has been classified and some data analysis has been done. Which means this data is no longer raw. So when the data are arranged in group, okay, is called group data. So kalau awak lihat, group data juga ada dalam frequency distribution table lah.
Reverse table. Okay. Dalam bentuk jadual juga. So, group data pun ada yang dalam jadual. Tetapi yang berbezanya, for group data dia ada dalam interval classes. Ah, nampak tak? Ini adalah bentuk interval. Okay. Certain soalan dia tulis 2, 3. Certain soalan dia tulis dalam bentuk macam ni. Okay. So, certain soalan dia tulis macam ni. X less than equal to 5. So, bila ada simbol-simbol macam ni, ini adalah okay, interval. Okay, bila ada interval, maksudnya dia kategori group data. Eh, tapi kalau dia single, no interval, okay. So, automatic, it is a group data. So, you kena identify lah. So, selepas lecture 1, kita akan belajar macam mana kita nak selesaikan soalan yang melibatkan group data yang dalam bentuk sequence. Okay. Hari Selasa nanti kita akan belajar dalam bentuk frequency table for group data dan juga for group data. Okay, ingat group data ada dua jenis. Satu dalam bentuk sequence, satu lagi dalam bentuk frequency distribution table. Okay, so apa maksud frequency distribution? Okay, frequency adalah merujuk pada berapa bilangan yang data tu ada atau berulang. Contohnya saya kata tadi, contohnya example variable adalah number of anak. Okay, kalau anak seorang berapa ramai? Kalau anak dua orang tu berapa ramai? Okay, contohnya anak seorang ada 10. Ada 10 family yang ada anak seorang. Kalau dua orang tu, maybe 15 family. So, 10 dan 15 adalah merujuk pada frequency. Okay, a frequency distribution is a table which the value for a variable are grouped into classes and the frequency of observed value that fall into each class is recorded. Okay, thus, a frequency distribution contains a list of data value and its frequency. So, the mention di sini, frequency distribution contain data and its frequency. So, your data is represent apa? Okay, times. Okay, kilogram, height, something like that. Okay, so berapa bilangan dia terhadap data tersebut. Before we construct a frequency distribution table, we will first to know the standard term used in discussing frequency distribution tables. Okay, so dia ada berapa terms lah. First, open and close interval. Eh, frequency distribution di sini dia merujuk pada group classes lah. Group classes, group data. Okay, open and close class are determined by whether the endpoint are include or not. Ini maksud dia endpoint. Okay, ataupun dalam bentuk biasanya certain saya kata tadi, interval class dia bagi dalam bentuk macam ni. 200. Okay. 299. Contoh eh. Contoh. X data tersebut adalah X from 200 until 299. Apa maksud di sini? Endpoint are include. Awak cuba lihat tanda sini. Dia ada equal kan? Equal maksud dia termasuk. Okay. Bila dia include, yang ini kita panggil sebagai close class. Okay. Kalau endpoint not include, ini kita panggil sebagai open class. Okay. Maksudnya nilai tersebut tidak termasuk. Okay. Maksudnya nilai di sini maybe 298.99. Okay. Maksud data untuk table class tersebut. Kemudian kita ada class limit. Okay. Nombor dua, class limit. Class limit are the smallest and largest observation in each class. Okay, therefore, each class has two limits, a lower and upper. The lower and upper of a class are the smallest and biggest value of the class interval. Okay, so sekarang ni apa masuk class? Okay, class di sini tengok ada berapa interval di sini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yang ini adalah bilangan kelas. You ada 7 classes. Okay, in this frequency distribution table. Itu maksudnya kelas. Okay. So, bila kelas di sini, dia kata di sini, okay, dia ada lower and upper. Eh, lower maksudnya nilai yang terendah. Apa maksudnya? The biggest value. So, dia kata di sini, okay, for a first class. First class maksud kelas yang mana? Ini first class. The lower class limit is
Okay, antara 200 hingga 299, the lower class limit is the lowest value. So, maksudnya nilai dia berapa? 200. The upper class limit is highest value of first class. Berapa nilai tertinggi di sini? 299. Kalau saya tanya awak, okay, for the fourth class, what is the upper class limit? 599. Okay. So, yang ni you dah belajar kan waktu sekolah menengah. Okay. Kemudian kita ada class boundaries. Okay, what's a class boundary? Class boundaries are the midpoint, titik tengah between upper class, okay, upper class limit and class limit of the next class in the sequence. Okay. So, remember eh. Class boundary are the midpoint between class limit of a class and lower class of the next class. Okay, dia ada perkataan next di sini. Okay, the upper class and next lower class. Okay, so there are two type of class interval are shown below and how to find the class boundary. Okay, so sekarang ni kita tengok A dengan B. Dia kata dia ada dua jenis. Okay, yang pertama, okay, tengok apa yang bezakan dia. Kedua-duanya merujuk kepada age. Okay. Frekuensi pula masing-masing sama. 3, 18, 13, 11, 8, 5, 2. Sini 3, 18, 13, 11, 8, 5, 2. Sama. Apa yang beza di sini? Beza dia adalah pada nilai data awak. Okay. Data awak di sini, tengok age di sini. Okay. Bagaimana susunan dia? Okay. Susunan dia A. Soalan A, dia 25 anti 29, 29 anti 33, 33 anti 37, 37 anti 41. Tapi yang beza dengan B, apa yang bezanya? 25 anti 29. Ah, nilai dia di sini adalah sama. Upper class equal to next lower class. Tapi untuk soalan B, upper class is not equal next lower class. Ah, nampak eh? Apa macam mana kita nak kira? Macam mana kita nak cari lower class boundary? Untuk soalan yang berbeza. Okay. Kalau lower class boundary, okay, dia kata di sini untuk kelas 29 sampai 33. Ah, ini kita tengok sini. For kelas 29 sampai 33 kan? Lower class boundary. Maksudnya adalah midpoint between upper class limit, okay, and lower class limit for the next class. Ini maklumat dia. So lower class limit adalah, okay, tengok sini. Upper class plus next lower class divide by 2. Kenapa divide by 2? Sebab dia midpoint. 29 tambah 29 bahagi 2 akan dapat berapa? 29 juga. Okey, sekarang ni kita nak cari upper class boundary. Upper class boundary maksudnya kita ambil 33. Okey. Tambah dengan next lower class 33. Kita bahagi dengan 2. So nilai dia dapat berapa? 33. Okey, sekarang kita tengok pula soalan B. Okay, dia suruh cari lower class untuk 30 sampai 34. Okay, so bila 30 hingga 34, macam mana kita nak cari lower class boundary? Ini adalah lower class. Okay, okay, so kita ambil nilai yang sebelum ni, tambah dengan the next lower class. Okay, so 29 tambah 30 bahagi dengan 2. Adakah nilai dia akan dapat 30? Tak. So kita cuba kira. 29 tambah 30. Okey, kemudian kita bahagi dengan 2. Kita akan dapat berapa di sini? 29.5. Manakala upper class boundary 34. Okey. Tambah dengan next lower class
35 bahagi dengan 2. So dapat berapa? 34. 34.5. Ah betul. 35 bahagi dengan 2. So kita akan dapat 34.5. Okay. So kenapa nilai dia berbeza eh? Kalau soalan A tadi 29 tambah 30. Kalau 29 tambah 29 dapat 29 kan? Tetapi kenapa bahagian B ni berubah? Sebab class boundary adalah midpoint. Okay. Kalau you perhatikan di sini, saya ulang semula eh. Nilai lower limits, nilai upper limits. Okay. Jika upper limits equal to next lower limit, ini nama dia class boundary. Bila class boundary, maksudnya actually you tak perlu kira 29 tambah 29 bahagi dengan 2 sebab nilai dia dah sama. Bila nilai dia sama, terus dia ambil nilai 29. Tetapi untuk soalan B, kalau awak lihat, first class dia berakhir pada 29. Next lower class starting dengan 30. So nilai lower limits dengan upper limits berbeza. Bila berbeza, ini kita panggil dia sebagai class limit. Class limit, okay. So nak cari lower class boundary, kita kena total up lah. 29 tambah 30 bahagi dengan 2. Kalau class boundary sebab nilai upper and lower sama, so kita terus ambil sahaja. Okay. Boleh ya? Jelas atau tidak? Okay. Class width. Okay. Class width maksudnya size class. Size class maksudnya dalam satu class tu berapa size dia. Okay. So size class macam ni kita nak calculate. Dia between upper and lower boundaries. So maksudnya upper boundaries minus lower boundaries. Class mark or class midpoint. Class mark or class midpoint equal to lower limit tambah upper limit bahagi dengan 2. Okay. So kita tengok example number 4. So complete the following distribution table which show the age of the person who buy a ticket at Sunway Lagoon in 1 hour. Okay. So this is represent age. Okay. Variable dia adalah age. Okay. So determine also class width of the data. So dia dah bagi frekuensi awak siap-siap lah. Okay. So age dia 11 to 20, 21 to 30, 31 to 40, 41 to 50, 51 to 60. So what is a lower limit? Nampak tak? Lower limit and lower boundary beza. Lower limits adalah nilai yang paling rendah untuk setiap kelas. Maksudnya 11, 21, 31, 41, 51. Kalau upper limit maksudnya the highest value for each class. Maksudnya 20, 30, 40, 50 and 60. Apa itu lower boundary? Lower boundary adalah midpoint. Okay. Nilai upper and next lower limit. So lower boundary kita assume di sinilah. Okay sebab lower limit kan? Ini lower limit. Kita kena assume nombor sebelum dia, kalau sini 20, 30 maksudnya yang atas ni adalah 10. So lower limit macam mana nak cari? 10 sebab dia midpoint tambah 11 bahagi dengan 2. Dapat berapa? 10.5. Kalau di sini pula, lower limit seterusnya 20 tambah 21 bahagi dengan 2. Dapat berapa? 20.5. Bagus, 20.5. Seterusnya? 30.5. Yang seterusnya 40 tambah 41 bahagi dengan 2. 40.5. Okey, seterusnya 50 tambah 51 bahagi dengan 2. Dapat berapa? 50.5. So this is your lower boundary. Okey. So sekarang ni kita nak tengok pula column apa boundary. Okey. Apa boundary dia adalah nilai paling tinggi. Okay. Tambah dengan net lower limit. Dapat berapa? 20.5. Sama lah macam yang sebelum ni. Okay. So 20 tambah 21 bahagi dengan 2 kita akan dapat 20.5. Kalau you perhatikan nilai upper limit dia akan sama net lower limit, lower boundary. Okay. Upper boundary akan sama dengan net lower boundary. Dia akan sama. So maksudnya nilai yang seterusnya adalah berapa?
30.5, 40.5, okay, 50.5. So yang next, upper limit di sini berapa? Kita assume nilai seterusnya adalah berapa? 61. So kalau 61 maksudnya berapa? 60.5. Ah, tambah 61 bahagi 20. So kita dapat 61.5. Midpoint. Midpoint maksudnya titik tengah. Titik tengah sama juga. Ah, nak cari upper boundary pun titik tengah juga. So macam mana kita nak cari midpoint dia? Midpoint setiap kelas dia. Ya? Silap tulis tu 60.5 oh, tu. Oh, 61 tadi kan? Terima kasih ya, inform saya. So 60.5. Midpoint. Macam mana kita cari midpoint? Midpoint out of class. Okay. Maksudnya 11 tambah 20. 11 tambah 20 bahagi dengan 2. Saya dapat berapa? 15.5. 15.5. Yang next class dapat berapa? 21 tambah 30 bahagi 2. 25.5. 25.5. Seterusnya? 35.5. Seterusnya? 45.5. Seterusnya? 55.5. 55.5. So itu adalah midpoint. Perlukah kita tunjuk 11 tambah 20 bagi 2? Tak perlu. Saya just nak tunjuk awak sebab saya nak refresh balik apa yang belajar awak sekolah menengah. Okay. So sekarang ni, kita nak cari class width atau side class. Maksudnya kalau pelajar account, kelas setiap kelas tu ada 37 orang belajar. So maksudnya kelas tu boleh muat 37 saja. Takkan lebih. Okay. So begitu juga dengan size kelas. Bila kita nak buat kelas, bilangan size kelas tu mesti sama. So that's why kita kena cari size kelas upper boundary minus lower boundary. So kita pergilah mana-mana pun. Contohnya saya ambil kelas yang pertama ni. Okay. Upper boundary dia berapa? 10.5. Tolak dengan lower boundary dia berapa? Oh, salah lah. Salah baca. Okay. Upper boundary dia berapa? 20.5. Tolak dengan lower boundary untuk first class 10.5. So, berapa size class dia tu? 10. 10. Okay. Kalau awak guna yang ni pun, nilai dia akan dapat sama. 30.5 tolak 20.5 akan dapat 10. Apa maksud 10 tu? Maksud dia bila kita nak kelompokkan, kita akan kelompokkan bilangan age daripada 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hanya 20. 20 pula ya. Hanya 10 ni sahaja yang boleh masuk dalam kelas pertama. So apa jadi pada nombor 21? Nombor 21 akan masuk kelas kedua. Sampai berapa kita kena masuk untuk kelas yang kedua ni? Sampai cukup 10. Okay. So, begitu juga dengan next class. Hanya 10 sahajalah yang boleh dimuatkan dalam certain-certain class. Ini based on soalan ni. Okay, sekarang ni kita pergi pula kepada yang seterusnya. Okay, example number 5. Okay, soalan macam ni pernah naik exam sekali lah. Okay, tapi topik ni tak masuk final exam eh. Dia cuma sampai UPS dan individual assignment. Okay, the following table show the masses to the nearest 0.1 kilogram of 40 newborn babies. Okay. So maksudnya ini adalah berat baby yang baru lahir. So dia bagi di sini ada 40 babies tau. So construct. Okay. A frequency distribution table starting with the first class interval. 1.5 to 1.9. Okay. The frequency table include the lower limits, upper limits. Next lower limit ataupun lower boundary, upper boundary and midpoint. Determine also the class width of the data. Okay. Sebelum kita nak cari ni, kita cari class width dulu. Okay. Kalau class width kita tak tahu, kita assume di sini. Oh, mass dia atau berat dia in kg adalah 1.5 hingga 1.9. Maksudnya next kelas kita akan mula dengan berapa? 2.0 sampai berapa? 2.4. Okay, kenapa you ambil sampai 2.4? Kenapa bukan 2.5? Kadang-kadang hint dia dekat sini. Dia akan repeatedly. Okay, maksud dia sebelum 1.5 di sini,
kita akan assume nombor yang sebelumnya adalah 1.4. Okay, so dia akan stop sampai 2.4. Seterusnya nombor berapa? 2.5 sampai berapa? 2.9. 2.9, seterusnya nombor 3. 3.0 sampai berapa? 3.4. Lepas tu 3.5 ke 3.4 kita akan static? 3.5. 3.5. Sampai berapa? 3.9. 3.9. Seterusnya 4.0 sampai? 4.4. 4.4. So maksudnya apa maksud frekuensi di sini? Frekuensi ni you kena kira lah. Ha, you sama sekolah you belajar kan? Ha, you carilah. 3. Oh, saya buat tally saya kat sini. Ayah buat conteng lah dekat mana-mana ruang. Janji yang saya tahu saya nak bilangan. First, second, third, four, five, six ni berapa bilangan dia. Boleh ya? Okay, saya bagi masa around 5 minit untuk awak kira frekuensi di sini.
Okey. You dah ada jawapan dah? Dah. First class dapat apa? Satu. Nombor dua? Tiga. Tiga. Nombor tiga? Sembilan. Sembilan. Lagi? 16. Lagi? 10. 10. 1. Okay, so macam mana kita dah tahu kita betul ke tak? Kita akan total up balik. Okay, bila kita total up, betul tak? Submission frequency awak. Ini submission eh, betul dia. Ini submission. Okay, maksudnya jumlah. Okay, so jumlah frekuensi kita akan dapat berapa? 40. Okay. So, ni jawapan yang betul eh. So, what is a lower limit? Lower limit adalah nilai paling rendah untuk setiap kelas. Maksudnya 1.5, 2.0, 2.5, 3.0, 3.5 and 4.0. So, what is the upper limit? 1.9, 2.4, 2.9, 3.4 and 3.9 and the last one is 4.4. So what is the lower boundary? Ingat lower boundary adalah midpoint. So midpoint maksudnya kita assume nilai yang sebelumnya adalah 1.4 tambah 1.5 bahagi 2 dapat berapa? 1.45. 1.45. Betul, 1.45. Seterusnya? 1.95. 1.95. Okay, seterusnya? Okay, seterusnya? Awak kena mute tu. Okay. 2.1. Apa suara saya balik dengar? Saya dengar suara saya balik ni. Okay, you kena off. Okay, 2.93 maksud dia dapat apa? 2.95. Okay, seterusnya 3.4. Okay, tambah 3.5 bahagi 2 dapat 3.45. 3.9 tambah dengan 4 kita akan dapat 3.95. So apa boundary? Berapa bilangan apa boundary untuk setiap kelas? Macam mana nak cari? Okay, 1.9 tambah 2 bahagi dengan 2 dapat berapa? 1.95. 2.45. 2.95. 3.45. 3.95. And the last one adalah berapa? 4.4. Kita assume ada satu nilai. 4.45. Ya, kita assume di sini 4.45. Okay, so saya padamlah yang saya buat assumption. Okay, so sini kita nak cari midpoint. Midpoint of the class maksudnya 1.5 tambah 1.9 bagi 2. Midpoint tu maksudnya mesti di antara 1.9 dengan 1.5. So 1.5 tambah 1.9 bagi 2 dapat apa? 1.7. 1.7. Lagi 2.2. 2.7. 3.2. 3.7. Dan juga 4.2. Okay, so ini adalah standard frequency distribution table. Okay. Seterusnya. Class width. Macam mana kita nak cari class width? Kita pergilah mana-mana. Kita pergi first class, second class, third class, fourth class. Pergi je lah mana-mana. For your syllabus, kita buat assumption. Class width setiap kelas tu adalah sama. Okay. So maksudnya class width, saya ambil yang atas lah ya. First class. Okay. Upper boundary, tolak lower boundary. Upper boundary. Minus lower boundary. So, upper boundary adalah 1.95 minus lower boundary. Kita tak guna limit tau, kita guna boundary. So, 1.95 tolak 1.45, what's the value? 0.5. Okay, that's all. Okay, the answer for class weights. Miss? Ya, yes, saya. Boleh juga kalau kita ambil macam lower limit daripada dua interval, dua macam dua kelas. Maksudnya dua tolak 1.5 kan? Ya. Boleh sebenarnya tapi boleh.
Waktu sekolah saya pun saya pakai macam tu juga. Eh, sekarang pun saya nak detect pun macam tu juga. Okey, boleh je, tak ada masalah. Sama je. Okay, so dah settle example nombor 5. Okay, dah salin ke semua? Dia akan pergilah kepada yang seterusnya, iaitu adalah extended frequency distribution. Okay, apa maksud extended frequency distribution? Maksudnya dia nak tambah lagi, dia nak include lagi table kita tu dengan relative frequency dan cumulative frequency. Okay, so ada certain one further extension to the frequency distribution is to look the percentage of the value that show up in each category. Okay, it is called relative frequency distribution or percent frequency distribution. Teruskan dengan yang kedua. Apa bom si? You dah tahu kan? 20 tambah 21, kita bagi 2 dapat 20.5. Okay, 30 tambah 31 bagi 2 dapat 30.5. 40 tambah 41 bagi 2 dapat 40.5. Last time kumulatif maksudnya 3 tambah dengan frekuensi seterusnya dapat 7. 7 campur 5 dapat 12. 5 campur dengan 6 dapat 18. 18 campur dengan 6 kita akan dapat 24. Nilai dia akan sama dengan total frekuensi di sini, iaitu 24. So saya dah bagi your homework sebab breakout tadi. Ini example nombor 6. The following data give the number of pieces of charm may receive by 31 family okay during the past month. So this is number of email. So 5 hingga 8 email satu, dia tak kata sebulan kan? 5 hingga 8 ada 3 family. Okay, 9 hingga 12 email dia ada 5. Okay, 13 hingga 16 ada 8. Okay, and so on. Based on above frequency distribution table, construct A, relative frequency distribution table, B, cumulative frequency distribution table. So sekarang ni kita lihat untuk cara relative frequency distribution table, we need to find the total frequency here. Maksudnya 3 campur 5 campur 8 campur 7 campur 6 campur 2 dapat berapa? 31. Oh, you dah kira bagusnya 31. Maksudnya relative frequency 3 per 31, 5 per 31, 8 per 31, 7 per 31, 6 per 31, 2 per 31. Macam mana pula persen? Persen di sini kita akan darab 3 per 31 darab dengan 100. So dapat berapa? 9.68%. 9.8%. Okay, second class 16.13. 25.81%. Dan seterusnya 7/31 dapat berapa? 22.58. 22.58%. Seterusnya 19.35. 35%. Seterusnya 6.45%. Apa boundary? 8.5. 12.5. 16.5. 20.5. Lepas tu 24.5. 28.5. Kumulatif frekuensi maksud dia 3 tambah dengan 5 dapat berapa? 8. Okey, 8. Lepas tu kita total up frekuensi seterusnya tambah dengan 8. 16. 16. Tambah dengan 7. 23. 23 tambah dengan 6. 29. Tambah dengan 2. 31. 31. So that's all. Okay. Yang ni tak pernah naik dalam tugasan individu. Tugasan individu dalam group assignment. Tetapi dia boleh tanya dalam UPS awak. Okay. So maksudnya settle lecture 1. Okay. Dah settle lecture 1. Kita nak proceed dengan lecture 2. Okay. So lecture 2. Okay. Kita nak belajar cari apa? Measures of center tendency. Okay. Find and interpret mean, median and mode for anchored data. Explain the symmetric
symmetriness and skewness of a data, 6.4, okay, measure of dispersions. A, find and interpret the range, variance and standard deviation for encrypt data. Okay, so measure or sentence tendency adalah merujuk pada mean, median and mode. Okay, kemudian kita akan cari symmetricness and skewness. Ini semua dalam 6.3. Ingat, kita untuk cover and group data. So, kita proceed. Okay, kepada di sini. A little bit crowded. Tapi hopefully able to help you to understand lah. Measure of center tendency. Tak kisahlah group ke and group. Dia adalah merujuk kepada middle of a bunch of data lies. Lies tu bukan tipulah. Maksudnya kedudukan data. Jangan you kata tipulah data ni. No. Dia kedudukan data. So macam mana kita nak kira? Dia nak lihat dari segi mean, median and mode. Okay. Ini X bar. Mean simbol dia adalah X bar. Median adalah tilde. X tilde ini adalah X cape. Cape. Topi. Dia pakai topi cape atau head lah. So apa maksud mean? As you know lah, mean adalah purata. Okay. Dah. Okay. Dalam bahasa Melayu dia adalah purata. So standard dia punya ayat adalah mean of a set of a value is the nata obtained by adding okay the values and divide the total by the number of value. Maksudnya senang sahaja. Okay, you total up number data bahagi dengan bilangan data. Okay, N tersebut adalah bilangan data. S tersebut adalah number of data. So nak cari mean, total up semua number bagi dengan bilangan data. So you dapat mean awak. Mean dia selalunya based on variable awak. Unit dia. Kalau ringgit 2.0 lah. Okay, kalau selain daripada itu maybe memenuhi syarat 3 significant figure. Ataupun maybe 3 decimal places tu paling jauh lah. Okay, kemudian median. Median, kita tahu median. Apa maksud median? Tengah-tengah. So median adalah tengah. So X tilde the median of data set is the middle value. Nampak tak perkataan middle value, nilai tengah. Okay, where the original data value are arranged in this descending or ascending in numerical order. This is for encrypted data. Encrypted data adalah data yang tak disusun. Bila data yang tak tersusun, awak kena susun dia ikut menaik atau menurun. Usually menaik lah. Okay. So, untuk cari nilai yang tengah-tengah, contohnya you ada 5 beradik. Siapa yang tengah-tengah? Mestilah nombor 3. Tapi kalau you ada 6 adik-beradik, ini siapa yang di tengah-tengah? 1, 2, 3, 3 dan juga nombor 4 yang di tengah-tengah. So, that's why untuk cari contoh yang saya bagi tadi, bilangan anak yang duduk tengah-tengah, siapa anak yang tengah tersebut, kita kena tahu bilangan saiz anak-anak dia tu ada berapa. Berapa N dia tu. So begitu juga dengan median untuk data yang besar. Bila nak cari median, awak kena tahu nilai N tersebut. Okay, N iaitu data tersebut. Kalau data tu adalah own, is ganjil. So kita akan cari median N plus 1 over 2. Okay. Kalau N is even, kita kena cari N over 2, N plus 1 over 2. Okay. So, mode. Apa maksud mode? Mode adalah the most frequency. Kekerapan yang paling tinggi. Contohnya, berapa ramai orang yang tinggi. Berapa ramai orang yang tinggi. Salah lah. Berapakah ketinggian? Nyatakan ketinggian pelajar yang paling ramai. Maksudnya, macam pelik bahasa saya ni. Oh, saya bahasa it's not Malay tak bagus, BI pun tak bagus. Okay, tak tahulah apa yang bagus bahasa saya ni. Okay, maksudnya di sini adalah ketinggian berapa ramai yang mempunyai ketinggian yang sama. Bila mempunyai ramai ketinggian yang sama, so itu maksudnya the most frequency. Okay, certain mood dia tak wujud. Okay, mood kalau dia berlaku hanya sekali saja, number tu hanya berulang sekali saja, maksudnya mood tak wujud. Most frequency maksudnya lebih daripada satu. Okay, dan terbanyaklah. So kita lihat di sini. Okay, example number one. Find the mean, median and modes. Okay, nak cari dia senang. Okay, untuk jawab soalan ni. Pertama, cari N. Apa maksud N? N adalah number of data.
Data dia ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So n equal to 11. 11 data. Okay. So bila n equal to 11 data, so kita baru nak cari mean. Mean equal to apa? X bar. So certain soalan dia bagi dalam bentuk notation X bar. So X bar sama dengan apa? Summation X over n. Apa maksud summation X? Maksudnya kita totalkanlah 10 tambah 15 tambah 12 tambah 16, 13, 13, 16. Tekan calculator. Tak payah nak tunjuk situ. Okay, 10 tambah 15 tambah 12 tambah 16 tambah 13 tambah 13 lagi tambah 16 tambah 11 tambah 13 tambah 18 tambah 17. Berapa jawapan you all? 154. Yuku. 154. Bagus. Bahagi dengan 154 eh. Bahagi dengan 11. Ambil jawapan tadi, bahagi dengan 11. Okey. 14. Dapat 14. Dapat 14. Maksudnya secara purata bilangan number di sini adalah berapa? 14. Yang kedua, kita kena cari median. Median dia kata tadi. Pertama, tengok instruction sebelah kiri saya ni. Kiri ke? Arrange in descending or ascending. Selalunya saya pilih ascending. Susun. Adakah number ini telah disusun? Belum. Belum. So kita kena susunlah. Susun dulu. Susun, susun, susun. Mula dengan nombor apa? 10, potong. Lepas 10 ada nombor berapa? 11, potong. Lepas 11 ada nombor apa? 12, potong. Lepas 12 ada berapa? 13 ada berapa? 1, 2, 3. So 13, 13, 2, 13, 3. Lepas nombor 13. Nombor 15 pula. Lepas 15, 16 ada 2. Okay, lepas 16 kita ada nombor 17. Lepas 17, kita ada nombor 18. Betul tak cukup 11? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, they have 11 data. So, soalan yang kata suruh cari median. Kita dah susun. N dia pula adalah 11. So, bila N equal to 11, kita kena tahu location. 11 ni ganjil ke genap? Ganjil. Kalau ganjil kita kena buat apa? M plus 1 over 2. Kita kena carilah. N dia 11 tambah 1 bahagi 2. TH adalah merujuk pada kedudukan. Bukan nilai, kedudukan. 11 tambah 2 bahagi 2 dapat apa? 6. So kita kiralah. Guna pandangan mata awak ni nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5, nombor 6. Inilah median. Okay, kedudukan yang ke-6. Jangan tulis macam tu. Kita tulislah median. Simbol dia apa? X tilde sama dengan berapa? 13. Okay, secara purata, okay, nombor di sini 14. Kedudukan setelah disusun, okay, adalah nombor 13. Okay, median. Median value. Kemudian soalan tanya pasal mode. Okay, kita cari mode. Mode adalah X, K. Okay, memandangkan kita telah susun, you all tengok di sini, nombor apa yang paling banyak berulang? 13. Yeah, so 13. Mode, yeah, X, K equal to 13. Okay, so settle example nombor 1A. Macam soalan SPM kan? Senang je. Memang matematik account sebenarnya senang. Okay. Yang tak senangnya jika kita tak buat kerja. Betul tak faham. Okay. Seterusnya, dah habis saling ke belum? Kau sudah bagi tahu. Tak sudah pun bagi tahu. Sudah beda. Sudah eh? Okey. Ini 1A eh. Example 1 ada 3. Okey. So, yang kedua.
prime, mean, median and mode for the following numbers. Pertama kita tengok n dia ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So n dia ada 6. So kita actually mean. Mean dia equal to x bar. So x bar sama dengan formula. Salin dulu. Nanti lupa. Summation x over n. Summation x tu apa? Total up semua number. Kita total up. Kita kira lah 15 tambah 16 tambah 18 tambah 20 tambah 22 tambah 24. Okay. Tengok dapat berapa? 115. Sama tak seperti you all ke saya salah kira? Sama. 115 kita bagi dengan 6. Okay. So tekan lagi calculator. Kita bagi lagi dengan 6. So tengok number dia. Fraction pun boleh sebab dia tak ada units kan. Tak ada masalah. Maksudnya 109.1. Sama dengan you all ke 166666? Betul ke? Betul. So bila je dah bulan, saya kata tadi at least 3 3 significant figure. Bila 3 significant figure dia jadi berapa? 109.2. Okay, itu adalah mean. Okay, kau tengok median. Median dia kata di sini kena arrange. Awak tengok number ni tersusun ke tidak tersusun? Tersusun. Oh, kalau dah susun, nak susun semula ke? Tak payahlah, tak aje. Okay, so n dia 6. So kita cari lokasi dia. Bila n equal to 6, so location dia kita akan guna yang kedua. Yang kedua ni. Iaitu n over 2 th dan kita akan guna n over 2 plus 1 th. Maksud dia kedudukan 6 bagi 2 dan kedudukan 6 tambah bagi 2 tambah 1 th. So maksud dia kedudukan third lah and kedudukan number 4. So kita tengok. Okay, kita tengok 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Macam tadilah you all ada 6 adik-beradik. Nombor yang tengah nombor berapa? 3 dan juga nombor 4. Bolehkah ambil 2 nilai? Tak boleh lah weh. So maksud dia median awak iaitu X tilde kita kena ambil purata. Maksudnya 18 tambah 20 bagi 2 sama dengan berapa? Berapa? Per purata number kat sini. Jawapannya adalah 19. Kan? Sebab ini senang sahaja. Kemudian kita tengok yang terakhir. Soalan ini tanya tentang mode. Mode dia adalah escape. So escape di sini tengok. 15, 16, 18, 20, 22, 24. Ada tak nombor yang berulang lebih daripada sekali di sini? Cuba check mata you all. Sama tak macam saya pandang? Tak ada. Tak ada. Kalau tak ada maksudnya? No mode. Kita akan tulis no mode. Kenapa? Sebab dia hanya sekali sahaja. Mode mesti lebih daripada sekali lah. Frekuensi dia dan kekerapan paling tinggi. Settle. So 9.41 sekarang ni ada 15 minit lagi. Kita teruskan dengan nombor 1C. Okay, soalan yang sama juga sebab example nombor 1 ada 3 soalan iaitu kita cari mean, median and mode. So pertama kita cari nilai n. So n dia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oh n dia 11 juga. Okay, tak apa. Tak ada salah. Sekarang ni kita cari mean iaitu S bar. Nah. Jangan confuse dia punya notation ni. S bar adalah summation x over dengan n. So macam mana nak cari summation x? Tak payahlah tulis satu-satu. Kita total up je. Okay, calculator dia. Okay, tambah 2, tambah 3, tambah 3, tambah 4, tambah 5, tambah 6, tambah 7, tambah 8. Sama dengan berapa? 40
2 bahagi dengan 11. You all tanya, dah boleh terus bahagi dengan 11 ke kalkulator? Terus tulis jawapan boleh tak? Jangan you all, kita matematik ni kita nak tengok prosedur. Maksudnya bila you tulis 42 ni ada satu markah, oh, formula dia satu markah. So markah akhir tu yang ketiga tu adalah final answer kita. Berapa nilai 42 bagi 11? Baru kita nak tahu jawapan dia. Tak payahlah tunjukkan suara saya tu. So dia dapat 3.8. 3.8 berapa eh? Kalkulator saya 3.81111 ke? 3.818. Maksudnya kalau rounded jadi berapa? 3 significant figure. 3.82. So dapatlah markah ketiga. Ingat, matematik nak lihat prosedur, bukan hanya jawapan akhir. So markah dia adalah pada prosedur ataupun jalan kerja, and then baru kita lihat jawapan akhir. So adalah sekarang median. Kau tengok kan median dia, tengok number dia. Tersusun ke tak tersusun? Tersusun. Kalau tersusun, kita tak perlu susun semula. Jangan jadi rajin tak kena tempat kan. So kita tengok, oh N dia 11 lah. N dia tu ganjil. Kalau ganjil, contohnya you all 5 adik-beradik. Ganjil pilih yang mana tengah? Macam mana kalau adik-beradik dia ada 151? Macam mana pula kalau mak dia, ayah dia, ayah dia kahwin 4? Lepas tu ada anak yang ramai. Siapa yang tengah-tengah kan? Susah nak kira. So kita guna matematik lah. Bila nak guna matematik, kita tengok kalau N tu ganjil, maksud dia N dia sama dengan 11. Maksud dia location, kita kenal pasti dulu. Siapa yang tengah baru kita tahu nama. So location dia N over 2, sorry N plus 1 over 2. So belakang tu kena letak TH. Apa maksud TH? Kalau English dia kata menunjuk kepada kedudukan, okay? So maksud dia kita letaklah 11 tambah 1 bagi 2 TH. Maksud kedudukan yang keberapa sekarang ni? 6. So bila kedudukan yang ke-6 kita tengok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Awak nombor berapa tu median awak tu? 3. Oh, dia sorang-sorang kan? So L steda kita tulis 3. Kemudian kita tengok mode. Itu X, K. Cuba kita tengok mode. Mode. Okay. Nombor 1 ada 2 kali. Okay. Nombor 2 pun ada 2 kali. Okay. Nombor 3 ada 2 kali juga. Yang lain tu tak ada. So berapa nilai mode kita? 1, 2 dan 3. Kenapa kena pilih 1, 2 dan 3? Sebab dia ada jumlah dia maksimum, lepas tu ada jumlah yang sama. Sebab pilih. Okay, because the frequency of each number, because they have the same lah kan, yeah, the same frequency for each data. So bila ada same, that's mean kita tulis 1, 2 and 3. 1, 2 and 3. Kalau nama lain ni dipanggil apa? Because, since, okay. Patutnya saya tulis kat sebelum ni. Okay, bila x more than 2. Ini kita panggil this mode is called multimodal. Okay. Kalau lah saya bagi contoh. Saya bagi contoh jika mode dia. Okay. That is equal to 1 and 2 only. Kalau ada 2 ni lah. 1 dan 2. Kita panggil apa? Bimodal. Kalau lebih daripada 2, kita panggil dia multimodal. Kenapa panggil bi? Sebab ada 2. Macam bicycle. Kenapa kita panggil bicycle? Sebab bicycle ada 2 tayar. That's why bimodal untuk mode yang ada 2. Okay? Boleh di situ? Okay. So, we proceed lah dengan example number 2. Okay. So, the given values are the service time in second. So, you kena tengok lah. Service time in second. So, D is one variable awak. Of MACD drive to customer. So ini adalah 65 second, 88 second, 35 second and so on. Maksudnya customer tunggu dekat service time tersebut. Maksudnya dia order something like that. Okay, itu service time. Okay, so bila soalan macam dia bagi dalam bentuk ayat, pertama kita kena define lah. X kita adalah number of service time.
Okay. So service time kita unit dia adalah in second. Okay. So soalan minta kita cari mean, median and mode and interpret. So dia ada interpret di sini. So mean di sini. Okay, equal to X bar. Summation X over dengan N. So kita kena tahu N kita berapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 juga. Okay. So summation X macam mana kita nak cari? Kita total up ke semua number data kita ni. Okay, kita calculate using calculator. So 65 plus 88 plus 35 plus 93 plus 65 plus 83 plus 99 plus 74 plus 44. Okay. So berapa jawapan awak submission S awak? Saya kira salah lah weh. You kira semula. Sampai mak ada dua tadi. 766. 766. Wah, lepas tu dapat 766. Saya dapat 80 ni. Sekejap eh. Saya kira bagi betul kak. Okay, so dapat 766. Okay, so 766 bahagi dengan 11. Maksudnya berapa? RM69.6 apa? Soalan tadi dia bagi ada unit tau, second. So maksudnya our final answer must put second. Apa maksud di sini? Soalan kata interpret kan? On average, okay, the customer spend 69.6 second, okay, for service time. Maksudnya bila you pergi drive through McD tu, you cuma tunggu, you cuma order dekat situ 1 minit. 1 minit 9 saat je. Okay, begitu cepatnya McD drive through. Okay, tak payah tunggu lama-lama macam dekat komputer. Okay, itu service time dia bukannya waiting time, service time. Okay, waiting time maksudnya kenderaan kita nak tunggu sampai dekat order. Service time maksudnya waktu order. So sekarang ni kita pergi kepada soalan median. Bila median awak kena tengok balik data awak. Data awak ni dah susun ke tidak? Belum. Kalau belum kita kena susun dia. Mula dengan nombor berapa yang paling rendah? 35. Lepas 35, 44. Lepas 44, 55. Kemudian ada 6, 1, 2, 3. 65 ada 3 kali. Okay. 65. Kemudian kita ada 74. Okay. Kemudian kita ada 83. Kemudian kita ada 88. Kemudian kita ada 93. Kemudian kita ada yang terakhir adalah 99. So double check balik data awak mesti sama dengan yang dikira tadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So N dia ada 11. So sekarang ni kita dah declare tadi N dia adalah nombor ganjil. Okay, so bila nombor ganjil kita akan guna yang pertama, which is kita nak cari N equal to 11. Therefore location. Okay. N plus 1 over 2 pH. So N di sini adalah 11 tambah 1 bahagi 2. So jawapan dia akan dapat kedudukan yang ke-6 juga. Okay, macam yang sebelum ni. So bila kedudukan 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So maksudnya median X tilde baru kita sebut nilai data tersebut. Kedudukan ke-6 adalah untuk 65 second. Okay, on average. Mean adalah on average.
median adalah nilai tengah. Bila nilai tengah maksudnya kalau 100% dia adalah merujuk pada 50%. Okay. So kita tak boleh tulis median value. Sebab dia merujuk pada variable kan. So maksudnya 50% of the customer okay, spend less than okay, 65 second for service time. Okay, itu adalah median. Seterusnya, kita akan cari mode. Okay, based on data di sini lah. Okay, yang kita dah susun. Mode maksud dia yang berulang banyak kali. So, yang berulang banyak kali adalah number 65. So, kita boleh terus dapat. So, mode X, K equal to 65 second. So, apa interpretation dia? Okay, the customer okay, spend 65 second most for the service. Okay, majority customer they spend 65 hours lah, 65 second. Okay, for the service part. Okay, so saya stop di sini lah sampai example number 2. Okay, seterusnya page 2. Okay, kita akan mula pada hari Selasa lah. Hari Selasa kelas kita on eh. Okay, hari Selasa tu saya akan cuba habiskan 3 jam. Maksudnya hari Ahad ni saya tak bagi you all homework. So you lekatkanlah individual assignment awak. So awak kena ingat markah dia 45%. Saya tak kisah macam ni dapat jawapan. Tapi kena faham apa yang you buat. And then jangan lupa submit saya pada hari Rabu nanti. Okay, saya akan jumpa di area sini lah. Okay, Dewan Kuliah pukul 4 suku eh. 4 suku, so you boleh stand by. Okay, ada apa-apa tak? Attendant jangan lupa, pukul 8.09 tu you kena tulis sebagai kuliah. Okay, 9.10 hari Ahad adalah sebagai tutorial. And pada hari Selasa kita ada 2 jam, 9.10, 10.11. Maksudnya you kena isi 3 kali. 8.09 kuliah, 9.10 tutorial, 10.11 pun tutorial. Okay, you kena ingat. Saya hanya ulang sekali sahaja. Okay. So itu sahaja untuk hari ini. Thank you class. Thank you miss. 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 Ya sama-sama. Thank you miss. Ya saya. Kalau yang macam